Kedengar gitu. Ni dah gila ke apa? Kejap naik. Naik, jatuh, jatuh, naik, jatuh, jatuh, naik, jatuh. Haa, bakar lagi. Naik, bakar. Okay.
Kembali ke channel. Kampusnya tak 2 hari lagi nak. Thank you.
าเสียเป็นได้ก็จะนั่งกินselamat pagi guys guys get aneh nih guys Bina roket ni guys, tapi nak jadi aneh sini. Thank you.
Subscribe. Bye.